semua. Selamat mengikuti rancangan Dapur Masak dan Dakwah saya. Sebuah rancangan yang akan memberikan anda manfaat keduniaan dan juga manfaat akhirat. Adapun manfaat keduniaan yang insya-Allah yang akan diperoleh adalah tips-tips dan cara-cara untuk memasak. Kerana masakan ni jangan kita pandang remeh. Masakan ini akan memberi kita banyak manfaat di dalam penghidupan kita di dunia ini. Manfaat kesihatan, manfaat kegembiraan. Ada orang daripada makananlah dia mendapatkan kegembiraan, tak ada makan tak gembira. Dan dengan makanan juga, makanan dapat menyatu padukan kita, mengukuhkan perhubungan kita. Bila mana kita ada apa-apa acara, kita nak undang orang, ahli keluarga kita, kalau tak ada makan, orang macam-macam alasan, sibuklah apalah. Tapi kalau mereka tahu, selalu kalau kita adakan perjumpaan, mesti ada makan, sudah tentu mereka akan datang. Dan begitu pun juga dari segi manfaat akhiratnya pula, melalui dapur ini yang saya gunakan untuk mengkongsikan dan sharing tips-tips masakan, saya juga menyampaikan nasihat-nasihat agama. InsyaAllah pada hari ini akan saya kongsikan satu masakan yang agak popular pada satu masa dahulu. Masakan yang dimasukkan adalah masakan sardin. Kalau ada yang dengar sardin, janganlah tak nak makan sardin lah. Jangan sombong dulu. Sebenarnya masakan sardin ini pada zaman-zaman dahulu, zaman 50-an, 60-an, boleh dikatakan merupakan masakan harian, khususnya bagi keluarga-keluarga yang tidak begitu senang, tak begitu berada untuk memasak masakan-masakan yang agak seperti ayam ke ikan ke, itu agak mahal, jadi tak ada kemampuan. Jadi itu sebabnya dulu ibu bapa kita, jangan sampai kita tak makan, mereka masakkan sardin. Sardin merupakan bahan masakan yang murah dahulu, zaman itu, zaman 50-an, zaman 60-an, dan mudah untuk dapat muai, 1-2 tin boleh cukup untuk makan satu keluarga. Namun masakan sardin sebagai lauk pada hari ini makin lama dan makin hilang. Makin lama dan makin pupus. Apa sebabnya? Saya lihat ada 2 faktor yang menyebabkan masakan ini semakin lama semakin hilang, semakin lama semakin pupus. Kerana yang pertama, orang kata dah muak lah. Tapi dulu saya makan sardin dia terpaksa lah, pasal tak mampu kan. Tapi sekarang dah ada kemampuan, tak nak lagi makan sardin lah, makan ayam, makan ikan, makan daging. Itu faktor pertama. Adapun faktor kedua, kerana kemampuan lah. Kemampuan kita, Masya Allah, makin lama makin baik, tak macam dulu. Jadi bila dengan ada kemampuan, kita naklah, kita mampu untuk beli atau masak masakan daging, kita mampu untuk masak masakan ayam hari-hari. Dulu makan ayam 1 bulan 1 kali. Itu pun bagi keluarga yang ramai, satu orang dapat kecil-kecil aja. Kerana dah mampu, kita pun dah tak pandang lagi lah masakan sardin ini. Cuma sekarang kalau pun ada pun masakan sardin, sardin dijadikan sandwich, bukan makanan utama. Sardin dijadikan epok-epok sardin.
Tapi sardin sebagai lauk sudah hampir pupus. Kalau kat kedai-kedai pun jarang. Bukan tak ada. Ada kedai-kedai yang masih lagi jual lauk sardin. Or else kebanyakan dah tak ada lagi. Atas sebab-sebab tadi itulah. Atas sebab-sebab seperti mana yang dikatakan. Lagipun generasi hari ini, generasi anak-anak kita especially, mereka tak macam dulu kan? Tak merasakan kesusahan macam dulu. Sikit-sikit McDonald's, sikit-sikit KFC. Jadi sardin bagi mereka ni tak suka lah. Sama juga dengan keluarga saya. Keluarga saya juga ada generasi muda. Jadi itu sebabnya masakan sardin yang ingin saya share pada hari ini agak luar biasa sedikit. Dan Alhamdulillah, bila mana saya bagi kepada anak-anak saya makan masakan sardin yang dimasak, yang saya masak, Masya Allah, itu memang mereka berdesut dah. Minta lagi habis. Kadang-kadang kita pergi sharing pun dia nak bedal juga. Jadi masakan sardin yang akan saya share adalah sambal sardin goreng. Jarang kita atau tak pernah dengar sambal sardin goreng. Selalu yang buat orang tak nak makan, yang rasa tak suka nak makan sardin, because the sardin itself, ikan sardin yang boleh dikatakan setakat dengan sos tomatonya saja. Tapi yang ini insya-Allah yang sardinnya akan digoreng dulu. Cuma bagi yang dah biasa goreng ikan sardin ni akak-akak ni, kita pun tahulah masak sardin goreng ini merupakan masakan yang berbahaya. Silap dapur kita boleh jadi macam bagaikan baru habis perang. Kerana nak goreng sardin ni bukan mudah. Dia boleh meletup awak. Kalau meletup bukan sikit-sikit, muka kita pun boleh terpercik. Kadang-kadang kita punya habis kabinet kita, tembok kita punya ceiling semua ada bekas daripada ikan sardin. Jadi ada cara dia insya-Allah yang akan dikongsikan. Sebelum tu, mari kita lihat bahan-bahan untuk kita masak sambal sardin goreng. Hari ini saya nak masak sardin 2 tin. Jadi make sure kita lihat sardinnya, dia ada 2. Dia ada sardin, dia ada mackerel. So kita pilih yang sardin. Bahan-bahan tumisannya untuk kita buang atau rubah, bukan buang, rubah itu rasa tomato dan kalau ada dia punya hanyir ikan sardin dia. So ini bahan-bahan dia. 1 biji bawang besar. Yang bagus gunakan bawang Holland atau bawang yang macam ni Kalau tak ada bawang biasa, bawang India tu pun boleh. Dan kemudian 6 ulas bawang putih yang dah diiris, 2 batang lada hijau, 2 batang lada merah dah diiris, 2 inci halia. Halia ni lah yang akan menghilangkan bau kuat sardin tu tadi yang ramai yang tak suka. Dan kemudian kita akan campur sedikit dengan cili serbuk untuk pedaskan dia. Tak masakan kalau tak pedas pun kadang-kadang susah juga kita nak telan, especially macam saya ni Dan kemudian kita akan letak sedikit lada hitam. Ini semua bahan-bahan yang akan merubah rasa sardin yang kita makan selama ini. Baik, insya-Allah. Mari ditunjukkan kepada kita cara-cara nak memasak sambal sardin goreng. Baik, insya-Allah sebelum ditunjukkan cara-cara kita nak masak sambal sardin goreng ni, sukalah diambil kesempatan ini seperti mana sebetulnya yang selalu saya katakan, untuk saya kongsikan sedikit nasihat-nasihat
agama. Kalau sebagai manusia kita tak ada pegangan agama, maka hidup kita tak akan berjaya, hidup kita tak akan bahagia. Jadi kemarin telah dikongsikan kepada kita tentang kalau kita nak hidup kita senang, salah satu caranya adalah kita mengamalkan sedekah setiap hari. Dan waktu yang paling baik untuk kita bersedekah adalah pada waktu subuh. Sediakan tabung subuh dan setiap pagi, tak kisah berapa banyak, $2 ke $5 ke atau berapa banyak kita nak masukkan. Okay? Jadi kenapa waktu subuh? Seperti mana juga yang dah dikatakan kepada kita, dan setiap subuh seperti mana yang disampaikan oleh Nabi SAW, akan datang 2 malaikat kepada kita. Yang satu, bila mana kita bersedekah, dia tengok kita bersedekah, dia akan doakan kebaikan untuk kita untuk sepanjang hari itu. Yang satu lagi, bila mana dia tengok, dia tunggu kita tak bersedekah, dia akan kutuk kita, atau dia akan doakan benda-benda yang tak baik. Dan kita tahu doa malaikat dia doa yang makbul. Dan seperti yang saya katakan juga, jangan harapkanlah lepas kita sedekah subuh dan kemudian kita buka pintu, kita jumpa satu dekat depan pintu kita ada tong berisi ini harta pusaka ke apa. Bukan. Yang pasti rezeki kita tak akan putus. Rezeki kita, orang yang bersedekah, rezeki dia tak akan putus. Susah macam mana dah sampai dah hujung-hujung, tiba-tiba datang rezeki. Kalau tidak berapa rezeki dia melimpah ruah. Okay? Sebenarnya untuk berjaya dalam hidup, untuk mendapatkan kesenangan dalam penghidupan kita, untuk mendapatkan kebaikan, kejayaan, you name it dah, ada dia punya cara, ada dia punya cara, ada dia punya perkara yang perlu kita lakukan. Dan kita tahu rezeki tak akan datang bergulit. Seperti mana yang telah disampaikan pada penyampaian yang lalu, nasib kita tak akan berubah tanpa usaha. Jadi, bila mana kita nakkan kebaikan, kita nakkan kejayaan, kita nakkan kesenangan, kita mesti berusaha. Usaha apa yang perlu kita buat untuk mendapatkan kejayaan, untuk mendapatkan kesenangan dalam penghidupan, untuk mendapatkan kekayaan? Apa saja? Kalau kita nakkan baik dalam hidup kita nakkan hidup kita jadi baik, dan naklah kita berbuat baik. Dengar tak apa saya cakap? Kalau kita nak hidup kita baik, hendaklah kita berbuat baik. Hukum dia atau formula dia sangat senang. Okay? Bila mana kita buat baik, kita dapat baik. Bila mana kita buat baik, kita akan dapat baik. Penghidupan kita akan didatangi oleh berbagai macam kebaikan. Sebaliknya, bila mana kita tidak berbuat baik, kita banyak melakukan kejahatan, kita banyak melakukan kemaksiatan, kita banyak melakukan kezaliman, kita banyak melakukan perkara yang tidak baik dalam penghidupan kita. What do you expect? Dan sudah pastilah hidup kita akan dikerumuni oleh perkara-perkara, benda-benda yang tidak baik. Dan perkara ataupun perkara keyakinan dan kepercayaan buat baik dapat baik ni, dia bukan saja kepercayaan orang Islam. Bahkan orang-orang bukan Islam pun mereka sangat berpegang dengan keyakinan ini. Hatta dalam segi sains pun ada apa yang dinamakan sebagai the law of attractions. Dalam sains ni, the law of attractions, yang mana dalam ilmu the law of attraction ini dikatakan
positive will attract positive. Likes will attract likes. Benda yang positif, yang baik akan menarik segala kebaikan datang. Perkara yang tak baik akan menarik segala yang tak baik datang. Kami cakap pasal the law of attraction ni, banyaklah orang skeptikal lah, ni apa ni, bukan daripada Islam lah, apalah, whatever lah. Okay? Tapi yang penting nak bagi tahu, sebelum ada science law of attraction or whatever, dalam Islam dah ada dah. Bukan satu, bukan dua, banyak ayat-ayat dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala menegaskan bahawa bila mana kita berbuat baik, kita akan dapat baik. Bila mana kita buat tak baik, kita akan mendapatkan segala perkara yang tidak baik. Antara salah satu banyak-banyak ayat, satu saja ayat yang ingin saya kongsikan, yang mana di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, alaysa lil insani illa ma sa'a. Apa artinya? Ingat ini bukan cakap-cakap sebarang-sebarang. Ini bukan percakapan-percakapan sebarang-sebarang. Ini percakapan Allah. Percakapan Allah maha benar belaka. Okay? Apa kata Allah tadi? Tidaklah ada balasan bagi manusia melainkan ikut apa yang dia usahakan. Manusia tak akan mendapatkan balasan melainkan ikut apa yang dia usahakan. So maksudnya, kalau dia usaha baik, dia dapat baik. Kalau usaha dia hari-hari banyak melakukan kebaikan, dan banyak kebaikan dan dia akan dapat, baik di dunia, baik di akhirat. Tapi kalau bila mana hidup dia hari-hari banyak melakukan benda-benda yang tak baik, benda-benda yang haram, benda-benda yang mungkar, benda-benda yang jahat, dan hidup dia juga akan didatangi oleh benda-benda yang masalah-masalah yang negatif, yang tak baik. Percayalah, percayalah, sebab saya juga percaya dengan hakikat tersebut. Okey, insya-Allah nanti bila mana ada masa kita akan sambung lagi. Jadi untuk ini saya akan tunjukkan macam mana kita nak masak sambal sardin goreng. Yang pertama sekali, kita nak goreng sardin dulu. Okey, nak goreng sardin ni seperti mana yang saya katakan tadi, inilah keadaan yang sangat bahaya, tapi ada cara dia. Mari saya tunjukkan. Baik, insya-Allah pertama sekali kita nak goreng sardin ini. So ini dia sardin yang telah diambil daripada dua tin yang telah ditunjukkan tadi. Ini sardin dia, jaga rupanya macam gini. Okay. Jadi apa yang perlu kita buat, isi minyak dalam kuali, tapi sebelum kita hidupkan api, kita susun dulu sardin kita. Okay. Ini yang kita akan buat, insya-Allah. Jadi sebelum kita hidupkan api, sebab sardin ni kalau semasa minyak panas dia akan meletup. Jadi kita susun dulu. Susun dulu cantik-cantik agar sardin kita tak hancur. Agar sardin kita tak jadi hancur, nak kena handle betul-betul sikit. Okay, susun semua sardin-sardin ni semua. Tak payah bikin dua kali, bikin satu kali. Okay, isi dulu sardin-sardin ini. Satu lagi. Okay. Last one. Okay, last sardin ni. Kita dah susun semua macam gini, dan baru kita hidupkan api. Okay. Hidupkan api. Bila mana kita dah dengar dia peletup, kita tutup sardin. Kita tutup kuali ni. Okay. Jadi insya-Allah sambil itu, sambil kita nak tunggu sardin ini seperti mana yang dikatakan tadi,
bila mana kita nakkan hidup kita berjaya, hidup kita hidup secara individu, hidup kita secara berkeluarga, selalu berpesan kepada anak-anak kita, kalau mereka nak berjaya dalam hidup mereka, dalam pelajaran mereka, dalam pekerjaan mereka, sama juga formulanya, hendaklah mereka sentiasa berbuat baik. InsyaAllah nanti akan ditunjukkan apakah perkara-perkara kebaikan yang perlu kita buat untuk kita mendapatkan agar hidup kita sentiasa didatangi oleh kebaikan. Okay? So ini kita tengok dia dah bersot ni. Kita tutup dulu. Okay? Jangan tutup rapat. Kita tutup lebih kurang 5 minit atau lebih sikit, kita tengok. Nanti baru kita akan matikan api, dan kemudian kita terbalikkan dan kita hidupkan api semula. Okay? Baik, insya-Allah dah agak-agak kita goreng selama 5 minit. Kita matikan api, kita off dulu dan kita mula terbalikkan, pelan-pelan. Sardin ni kita terbalikkan. Kalau yang bagus kita goreng sardin ni, kita gunakan periuk-periuk yang non-stick, yang tak melekat. Itu lebih baik. Sebab sardin ni dia melekat. Dia melekat, nanti kalau tidak dia akan hancur. Hancur dah tak cantik lah masakan kita. Ini api saya dah matikan. Sebab tu dia tak meletup-letup lagi. Kalau tak matikan dia akan meletup-letup. Kalau kita masak macam ni, sardin dia kita goreng dulu. Sardin yang kita makan, kita rasa macam makan ikan goreng. Macam makan ikan goreng, sardin goreng. Bukan sardin masak macam itu. Especially kalau saya katakan tadi, generasi anak-anak muda, mereka kan jarang nak makan ikan masak. Mereka jarang nak makan ikan, mereka makan ayam. Kalau pun mereka nak makan ikan, mereka makan ikan goreng. Jadi kalau kita masak sardin macam gitu saja, memang taklah mereka nak makan. Mereka tak ada nak makan. Jadi saya katakan tadi, kita kena pelan-pelan, jangan sampai sardin kita hancur. Pelan-pelan terbalikkan, dan kita akan hidupkan semula api ini. Okey, dah. Ini semua dah diterbalikkan. Kemudian kita akan hidupkan semula, dan kita akan goreng sebelah yang sebelahnya lagi selama 5 minit juga. Dan selama 5 minit juga, InsyaAllah. Sesudah ikan semua dah digoreng, barulah saya akan tunjukkan macam mana kita nak bikin sambal. Senang sekali, dia sangat sedap. Yang susah cuma part goreng ni saja. Yang nanti masak dia sambal dah. Okay? Baik, insyaAllah sesudah ini kita matikan api dan kita tunggu ikan ni reda. Nanti baru kita boleh keluarkan dan kita keluarkan. So ini dia rupa ikan sardin kita yang dah kita goreng. Okey, nanti pelan-pelan kita akan angkat. Okay. Kita akan angkat. Nak angkat ni pun seperti mana saya katakan ya. Pelan-pelan, jangan sampai hancur. Ikan sardin kita satu-satu ni, tengok ni ya. Pelan-pelan kita angkat. Ini angkat ni pun nak hati-hati juga sebab dia masih boleh meletup-letup dia. Betul-betul kena terpercik kat muka, dah muka jadi cacat tak cantik pula. Lepas tu salahkan saya ajar masak sardin. Sardin meletup. Baik, insyaAllah selepas sardin ni kita dah keluarkan. Jadi sesudah ini kita akan masak sambal sardin kita.
untuk kita tuangkan ke atas sardin-sardin ini. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita sekarang pula the next step, langkah selanjutnya kita nak masak sambal. Kita nak tumis sambalnya. Saya gunakan kuali yang satu lagi ni. Okay. Jadi kita akan isi minyak daripada bekas gorengan sardin tadi. Kita akan isi minyak daripada bekas gorengan sardin. Bawang kita dulu. Tumis 1 biji bawang yang tadi yang telah diiris. Ini bawang Holland yang agak besar. Masukkan ini. Tadi kita katakan ada mana kita nakkan kebaikan dalam hidup kita, kita buat baik. So, antara perkara utama yang perlu kita buat, yang mesti banyak kita lakukan, kebaikan yang mesti banyak kita lakukan adalah bersyukur. Hari-hari nak kena bersyukur. Setiap kali kita rasa kita mendapatkan sesuatu, setiap kali kita rasa kita mendapatkan sesuatu dan nikmat daripada Allah, kita bersyukur. Bersyukur itu satu kebaikan. Dengan bersyukur Allah akan tambah lagi. Apa tambah kebaikan? Dan orang yang tak bersyukur Allah namakan sebagai orang kufur. Orang kufur pula berarti dia buat sesuatu yang tak baik. Dah diberikan macam-macam, dia tak bersyukur tapi dia kufur. Dengan tak nak bersyukur, sebaliknya dia marah-marah, dia maki-maki. Orang yang seperti itu hidupnya akan berdepan dengan berbagai macam masalah yang tak baik dalam kehidupan. Jadi kalau ada kemudian kita masukkan hari ini akan wangikan masakan kita. Dia akan hilangkan itu bau-bau ikan sardin tu. Dan saya katakan tadi anak-anak mungkin tak begitu suka. Okay. Kemudian kita masukkan bawang putih yang 6 ulas yang telah kita kita iris juga. Kita iris bawang putih ni. Kemudian kita masukkan lebih kurang 2 sudu. Siapa yang nak pedas lebih lah, cili serbuk. Kan saya selalu pesan kalau masak pakai cili serbuk ni, kita nak kena cepat, jangan biar lama. Nanti dia akan hangus. Cili dah hangus, dia akan jadi pahit. Bila dah macam ni sikit, lebih kurang setengah minit, kita dah boleh tuangkan tadi sos sardin. Alhamdulillah bersin. Bila mana bersin, kita ucapkan Alhamdulillah. Syukur kan? Bersin pun kita bersyukur. Okey, baik, insyaAllah. Dan kita masukkan sedikit lada hitam. Kita kalau nak lebih sikit, kita buka daripada cover ni. Kita buka cover dia. Kita masukkan kita punya lada merah ni. Kemudian kita masukkan sedikit air. Kita bekas sos sardin tadi, kita taruh air sikit. So macam ni lah. Kita lihat, rupanya kita punya sambal sardin goreng. Masya Allah, dia sudah jadi. Sebelum apa-apa, seperti biasa, bukanlah anda merupakan tukang masak yang baik kalau masak tak rasa. Jadi kita rasa.
rasa masakan sambal sardin kita ni. InsyaAllah. Bismillah. Oh, Masya Allah. Ada pedas dia, ada rasa bawang, ada rasa bawang putih, ada rasa alia dia, ya? Dan ada rasa lada hitam dia. Jadi itu rasa yang masakan sardin yang orang tak suka selalu itu, boleh katakan 50%, 60% dah tak ada. Ya? Okay. So inilah insya-Allah masakan sardin ni. Lepas tu kita boleh tuang ataupun kita boleh letakkan di atas sardin goreng kita tadi. Masya Allah. So beginilah rupanya sambal sardin goreng kita, insyaAllah. Dan ini kalau sekejap lagi makan ni, Masya Allah, Alhamdulillah. Jadi begitulah.